ver, vale. Ya. Lleva tu vídeo. No, no, no. Kasih. Kat mana ni? Bukit Batok 238. Can we go inside the car park? It's very hot. Sana. 217, this one. Tak tahu yang tunjuk-tunjuk semua orang. Hello. Assalamualaikum. Ah, ya kat belakang rumah awak ni. Okay. Dia punya beg. Satu, lagi satu punya. Bukan, tukar dia punya. Bukan lah. Jom. Satu untuk apa? Ini 2,000. This is the third customer actually. The third customer, dah dua Melayu. Satu Cina. Yang satu lagi dia nak upgrade. Itu dia nanti lah. Kita lihat nanti. Assalamualaikum. Bang, salam tak siap bang eh? Ayah! Ayah! Charger tu kat sini. Tu first charger. Charger. Tengok nanti. Charger. Next week dah apa eh? Charger. So, charging dia kat sini. Biasa. Charging. Right. On off. Lampu semua dia. Pandang garis lebih sampai ya, insyaAllah. Ini malam, mesti malam ya. Malam balik besok malam. Malam lampu pun saya dah adjustkan to the correct lah. To the correct height. So, kebab turut should be no problem. The only thing downside about this is the braking. Braking. The braking can be sometimes got slack. So, nak ada tune boleh ya. Tune dia kat sini. Jangan tarik dulu ni.
Beritahu dia ada beritahu. Dia beritahu si pun adjust pun dia tak pernah test drive aku rasa business dealing maksudnya. Can we get a picture? Nak kena sign lagi tu. Boleh. Kejap. Orang rumah macam ni? Dia sedih pula. Tak ada, macam mana nak sign? Dia tak cakap, kita kerja lah. Dia nak kena sign juga. Oh, on behalf, nanti Monday apa kita turun lah, no choice. Oh, boleh juga. So, dia tinggalkan dengan juga. Kau kan, tinggi sikit. Jangan datang jarak je lah. Kita lebih untuk kontainer. Thank you so much.